Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Alif Akashah bin Abdullah, wakili kumpulan saya DAZ untuk bentangkan projek bersanding kami yang bertajuk Model Sistem Suria. Projek ini telah disiapkan atas usaha semua ahli kumpulan kami, iaitu saya, Alif, Nur Haziq dan juga Arman. Planet utarik, planet yang paling dekat dengan matahari, iaitu kira-kira 57.9 juta kilometer. Planet terkecil dalam sistem Suria. Diameter utari adalah 40% lebih kecil daripada bumi dan 40% besar daripada bulan. Malahan saiznya juga lebih kecil daripada bulan mustari, Ganymede dan bulan Zuhal Titan. Planet yang kedua adalah planet Zuhrah. Planet kedua terdekat dengan matahari. Zuhrah juga dikenali sebagai planet rumah hijau kerana kandungan karbon dioksida yang tinggi di dalam atmosferanya. Yang ketiga, planet Bumi. Planet ketiga dari matahari. Merupakan satu-satunya tempat di alam semesta yang dihuni makhluk hidup. Planet keempat, iaitu planet Marikh. Planet keempat dari matahari dan juga dikenali sebagai planet merah. Marikh mempunyai dua bulan, iaitu Phobos dan Deimos. Marikh hanya mempunyai kekeluasan 25% permukaan bumi dan 10% jisim bumi. Lima, iaitu planet mustari. Juga planet yang terbesar daripada 8 planet dalam sistem Suria. Jisimnya hampir 320 kali ganda daripada jisim bumi dan mempunyai jisim 2 kali ganda daripada jumlah jisim semua planet dalam sistem Suria. Seterusnya, planet Zuhal. Planet ke-6 dari matahari dan planet kedua terbesar dalam sistem Suria. Zuhal dikelaskan sebagai planet gergasi bergas, mempunyai sistem gelang atau cincin yang kebanyakan terdiri daripada ais dengan sejumlah kecil seperti batuan dan debu. Sebanyak 62 bulan yang ditemukan setakat ini mengorbit planet berkenaan saiz Titan, bulan Zuhal yang terbesar. Seterusnya, planet Uranus, planet ketujuh dari matahari. Unsur pertama di bahagian dalam Uranus ialah ais dan batu. Uranus merupakan planet ketiga terbesar dalam sistem Suria. Sering digelar sebagai planet gergasi bergas oleh ahli astronomi. Uranus mempunyai sistem cincin seperti Zuhal tetapi nipis dan gelap. Uranus mempunyai banyak bulan. Merupakan planet yang unik kerana paksi putaran condong ke sisi hampir selari dengan orbitnya yang mengelilingi matahari. Uranus mengambil masa 84 tahun waktu di bumi untuk mengelilingi matahari. Terakhir iaitu planet Neptune, planet ke-8 dari matahari. Juga dikelaskan sebagai planet gergasi bergas. Mengambil masa hampir 165 tahun waktu di bumi untuk mengelilingi matahari. Dalam model sistem Suria yang setelah kami selesaikan, mari kita terukai dan lihat dengan lebih jelas lagi. Yang pertama, utarit. Dan di sebelahnya adalah Zuhrah. Sebelahnya lagi adalah Bumi, Marikh, Mustari, Zuhal, Uranus dan akhir sekali Neptune. Saja daripada kami dari kumpulan AZ. Harap kalian semua berpuas hati dengan hasil usaha kami. Sekian, terima kasih.